Nakaruna ba yun? Ano talaga ni Wala hindi? Ya, besi retraramba bikin mina tiko abulit tengah guna. Ya, saya sama kehewan. Dengan sesangan gua. Untuk sesangan Bula Bay Volleyball Club. Besi retraramba yani. Kamu kasih berni boleh ni tikite ni boleh mai. Kamu langa berona turangai ruah. Nasa Lala Kumeli Kamu nak apa yang